Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani dan selamat pagi Malaysia. Anda bersama kami berdua hari ini. Saya Terence Das. Dan juga bersama dengan saya Raja Sufia Raja Arif. Dan hari ini Alhamdulillah 26 Rabiul Ahir 1445 Hijri. Diharapkan anda semua dalam keadaan yang baik. Salam Jumaat. Salam penghulu hari. Ya, yeah, kita mulakan seperti biasa dengan melihat petikan berita-berita mentahir yang telah pun berlaku semalam. Dan kita mulakan dengan dan, uh, mesej daripada Yang Makbubahumat Perdana Menteri untuk meningkatkan tahap kecekapan para penjawat awam. Hmm. Uh, menurut Yang Makbubahumat Perdana Menteri, memastikan peraturan diikuti merupakan satu kemestian bagaimanapun pelaksanaan mengikut masa yang ditetapkan dapat menjayakan matlamat yang telah pun ditetapkan. Uh, dan itu adalah satu pandangan yang bukan setakat uh, untuk Kuala Lumpur tapi untuk seluruh negara. Kepatasan atau kecekapan meluluskan setelah mengambil kira semua peraturan yang diteliti dan dicerakinkan sebelum keputusan dibuat kata Datuk Seri Anwar dalam ucapannya di majlis pelancaran plan struktur Kuala Lumpur 2040. Mhm. Mm okay. dan uh, selanjutnya pula kita beralih kepada uh, berita selanjutnya iaitu berkenaan dengan jumlah penduduk terjejas panji di Perak semakin meningkat. Mm. Uh, antara rejeneri di sini sekretariat uh, sekretariat Raja Utara kuasa pengurusan bencana Negeri Perak dalam kenyataan maklumkan pusat pemindahan sementara PPS Dewan Seberguna Cikus di daerah Hilir Perak terus menerima pertambahan penduduk terjejas banjir menjadi 44 orang berbanding 34 orang sebelum ini. Hmm. Bagaimanapun di PPS serbaguna Padang Tembak jumlah penduduk terjejas masih kekal sama iaitu 165 orang diikuti PPS Dewan MPTI iaitu 147 orang. Hmm. Hmm. Dan uh, seterusnya pula? Seterusnya kita... Ya. Uh, meninjau kebebasan media ya. yang menjadi tumpuan uh, kebebasan semalam. media sememangnya sesuatu hmm. yang kita perjuangkan uh, namun begitu soal kebebasan media dan kebebasan bersuara khususnya kandungan media sosial uh, antara isu yang akan menjadi tumpuan pada persidangan Dewan Rakyat pada hari ini uh, ataupun semalam. Ya. Uh, menurut aturan urusan mesyuarat menerusi laman sesawang parlimen persoalan itu dibangkitkan pada sesi waktu pertanyaan-pertanyaan menteri hmm. oleh Ahmad uh, Fadli Syari, uh, PN Pasir Mas. Baguslah, PN bertanya soalan ini. Mengenai jaminan kerajaan agar tidak menyalahgunakan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia, MCMC, untuk menyekat kebebasan bersuara. Uh, pada sesi yang sama Ridwan Rubin uh, dari Tenom... bertanyakan tentang keberkesanan pelaksanaan program penyeragaman harga uh, bagi menangani kos sara hidup penduduk di kawasan pedalaman terutama sekali Sabah dan kepada Menteri Perdagangan dan Industri dan Kos Sara Hidup. Uh -huh. uh, dan ini adalah antara soalan-soalan yang ditanyakan ya. di dalam Dewan Rakyat. Uh, uh -huh. kita boleh ikuti jawapannya sebenarnya secara langsung setiap hari uh, persidangan parlimen uh -huh. dan uh, anda juga boleh mengupas pas uh, semua yang telah disuarakan eh uh, menerusi media rasmi RTM. Yang TikTok tu Yalah. bukan saya kata tak betul tapi <laughs> cuma mungkin soalannya ditanya berkobar-kobar tapi jawapan dia dia tak, dia tak masukkan sekali. Ya, betul. <laughs> Okey dan antara uh, semalam bagi uh, persidangan parlimen semalam hmm. kan antara perincian berkenaan dengan hak kebebasan bersuara ini a uh, iaitu um, MCMC uh, mengambil tindakan daripada akta berasaskan akta 588 hmm. iaitu uh, tidaklah selenggunangnya ya maksudnya dekat situ sekiranya ada kenyataan yang berbau kebencian ataupun berbau mungkin perkauman sebagainya baru akan diambil tindakan ya. jadi di situ masih ada haklah untuk kita bersuara ya lim dengan lee pastikan betul ya sebelum bersuara ya. itu betul nanti dapat notis daripada negara jiran tak hmm. pasal apa kan? Okey, baik dan uh, selanjutnya juga kita beralih ke berita selanjutnya Terence iaitu berkenaan dengan monsun Timur Laut pegawai anggota pelbagai agensi kerajaan siap siaga dan seperti mana yang kita tahu uh, monsun Timur Laut akan bermula pada 11 November ini sehingga Mac 2024 jadi uh, anda semua juga yang um, punya ini, yang tinggal di kawasan yang um, berisiko tinggi jadi perlu untuk berhati-hati bersiap siaga uh, untuk memastikan barang keperluan barang-barang penting berada dalam satu baik Uh, yang di, diletakkan khas lah, supaya sekiranya berlaku banjir hmm. mudah untuk kita bergerak berpindah ke PPS. Tapi hari ini kita yeah. lihat uh, kawasan banjir adalah kawasan-kawasan yang belum pernah dinaiki air sebelum ini kawasan-kawasan hmm. di Perak dan sebagainya. Betul. Jadi kita tidak boleh menjangka sebenarnya keadaan banjir disebabkan fenomena perubahan cuaca. Mm -hmm. Namun dalam pada itu Jabatan Met Malaysia akan mengeluarkan notis dua minggu lebih awal jadi pastikan anda terus melayari laman sawang tersebut untuk mendapatkan info terkini tentang kawasan-kawasan yang mungkin uh, di Landa Panje pada kali ini ya, dan seterusnya betul, ya? kita akhiri berita okay. dengan melihat suasana yang menyedihkan di Gaza WHO memberi amaran namun adakah ianya akan membantu untuk meredakan keadaan di sana uh -huh. WHO dan UN uh, rata-ratanya sebenarnya uh, tidak melakukan apa-apa untuk membantu mereka di Gaza kecuali bersuara uh, seharusnya mereka memberi amaran yang lebih keras kepada Israel sebelum tindakan-tindakan uh, serangan bertubi-tubi dilakukan dan serangan-serangan ini mengakibatkan kawasan uh, di Gaza itu menghadapi risiko penyakit berjangkit merebak di seluruh wilayah Gaza. Mm -hmm, Okey dan antara uh perkongsian di sini menurut WHO masalah kesihatan kini menyaksikan tren yang membimbangkan termasuk cair berik ketika orang ramai terpaksa menggunakan air tercemar dan keadaan ini amat membimbangkan bagi hampir 1.5 juta orang yang hilang tempat tinggal di seluruh Gaza terutamanya mereka yang berada di kem perlindungan yang sesak dan akses kepada kemudahan kebersihan dan air bersih adalah terhad dan setakat ini lebih 33,000 kes cair berik lebih 54,800 kes jangkitan saluran pernafasan dan beribu-ribu penyakit lain direkodkan hmm. sejak pertengahan Oktober. Jadi disebabkan hmm. uh, mereka tercari-cari tebusan tersebut, ya. uh, serangan demi serangan mungkin mengakibatkan kehilangan nyawa tebusan yang dicari dan dalam pada itu sekarang kita melihat risiko uh, penyakit berjangkit. Hmm. Jadi antara satu mungkin mengakibatkan kehilangan nyawa yang dicari-cari oleh rejim Zionis ini ya. uh, untuk mencari tebusan, mereka mengebom seluruh kawasan uh, Gaza. Jadi adakah itu tindakan yang adil dan seharusnya hmm. kalau kita melihat ke pada tata cara undang-undang antarabangsa ya. mereka dihadapkan kerana tindakan jenayah perang. Betul. Apa yang kita lihat sekarang ni keadaan semakin meruncing, keadaan semakin menyedihkan dengan lihat bagaimana kanak-kanak itu dibunuh dengan cukup kejam sekali dan di mana kita, ialah perkara ini tidak sepatutnya dilakukan terutamanya bagi kaum-kaum wanita kepada warga emas dan juga anak-anak kecil dan sama-sama di hari Jumaat ini kita banyakkan doa, moga Allah bersama dengan mereka dan moga kita semua dapat membantu mereka tak kira walaupun di mana kita berada, banyakkan doa setakat ini itu yang mampu untuk kita lakukan dan Betul. juga dalam masa yang sama uh, hulurkan bantuan kepada mereka InsyaAllah. Ya. ya dan uh, kita sama-sama memperjuangkan ya. hak mereka juga di media sosial. Jangan terpedaya dengan cerita-cerita uh, dan khabar-khabar berita yang dikeluarkan oleh di media barat hari ini dikeluarkan ya. media tersebut. Esok ditarik balik. Betul. Esok diminta maaf tapi uh, kesannya sudah pun dikeluarkan. Jadi ikuti media rasmi uh, mm -hmm. seperti kami RTM yang akan menyediakan media yang ataupun liputan media yang lebih sahih untuk anda semua amati Mm -hmm. Baik, uh, talent kita akan berhenti berehat seketika kembali nanti pelbagai perkongsian yang menarikkan kami sajikan kepada anda selepas ini di Selamat Pagi Malaysia.